Itulah pentingnya portable nebulizer kena musim batuk, terutama untuk kanak-kanak lah. Senang untuk guna berumah tu. Portable nebulizer tu boleh digigap kat Shopee ataupun Lazada lah. Musuh ubat dalam nebulizer ni teh kedos diberi doktor lah. Aku mancik seringai dengan nebulizer tu. Tapi bila hati udah ada ngenak nebulizernya, baik gigi ke batuk ya, kurang sikit batuk dan yang pu kahaknya besi cair ke, nyamai ke tinduk malam lagi. Tu abang boy sama kena sama batuk sedua ya. Nyamai tinduk lagi ko ya. Ya ke uji ke benda adik cik kena. Tapi tinggal nak tu anak kongsi yang pu mouthpiece lah. Dituk besi disediakan 2 itik mouthpiece.